Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, untuk kali ini saya akan sambung. Saya akan tunjuk cara-cara untuk melukis PNID dengan menggunakan AutoCAD Plan 3D. Okey. So, untuk sesi lepas saya dah tunjuk macam mana nak create projek. Okey. So, untuk kali ini kita akan lukis PNID. So, saya akan lukis beberapa example PNID and then awak boleh lepas dah settle ni, nanti awak boleh buat latihan lah. Nanti saya akan bekalkan bersama. Okay, so first kali bila awak dah create project, kita akan ada 3 tab. Sekejap ni saya remove dulu. Okay, tab. So tab 1 ni project, nama project, PNID dengan PNID drawing, plan 3D untuk 3D. Okay, so kita ambil PNID drawing and then dekat sini kita akan create dulu satu new folder. Folder ni katakan saya tak nama folder training. Okey. Okey, folder training. Okey. So sebab dia masih sebab dah ada sebelum ni. Okey. So dalam folder training boleh saya akan create satu drawing. Okey, drawing ni nama dia katakan saya tak nama dia PNID01. Okay, so inilah folder, okay, drawing kita. So ni saya tutup ini, tutup ini, and then so bila kita lukis nanti semua objek dia berada dalam border yang warna kuning. Okay, okay, so macam mana bila, okay, so nak mudah kita pergi dekat sini, tengok maximize viewport, klik sini. Okay, so dia akan maximize lah. Okay, nak balik kepada layout, klik sini balik. Okay, ni layout and then ni kita nak buka drawing space. Okay, so semua objek mesti berada dalam area yang warna kuning. Okay, so next dia adalah sebelum kita start, okay, make sure kita tengok tool pattern, tool palette kita ni. So kalau tool palette sekarang ni PNID, okay lah. Kalau bukan, so kita tukar pergi kat sini, dekat sini, okey, ataupun dekat atas ni. Okey, so katakan sini contohnya default dia adalah plan 3D. 3D, okey, kalau 3D plan, dia macam dah tu palette dia. Okey, so dalam case kita ni kita nak PNID, so switch kat sini 3D piping kepada PNID, PID, PIP. So dia akan switch so palette ni kepada untuk PNID. Okey. Itulah cara dia. Okey, next dia adalah kat sini contohnya saya nak buat 3 equipment. Saya ada satu vessel, saya ada pump and then saya ada exchanger. Okey. So first pergi dekat equipment. Saya ambil dulu satu tower. Okey, kita letak tower kat sini. Okey, katakan tower saya sini. So kita boleh set lah berapa scale dia. Okay, scale dia, dia ada. Okay, so scale dia, dia tu katakan saya nak 1.5. Enter. Okay, tagging 0.01. Kita nak letak V kan? Tak boleh. Okay, tak boleh. So kita letak dulu and then kita edit kemudian. Okay, assign. Oh, besarnya. Tak boleh lah. Okay, so kalau saya nak gerak, saya boleh klik je gerak bawah sikit lah. Macam besar, tapi boleh lah. Okay, so nak ubah tagging, tag, equipment tag, so double klik kat sini. Barulah kita tukar kat sini, ambil dia vessel. Okay, okay, dah settle vessel. So next equipment kita, kita masuk, katakan saya masuk exchanger. Letak, oh no, sini. Okay, exchanger 001. Okay, so tagging dia kita letak kat situ. Alamak, katakan saya nak tukar exchanger ni jenis lain. So saya klik je kat sini. Dia ada button arrow down ni, klik situ, boleh pilih. Ini contoh.
Alamak, saya nak yang ni, saya nak bawa ke sini. So macam biasa kita mirror lah. Mirror. Okay, mirror objek ni. Plane dia saya ambil sini dengan sini. Okay. Okay. Ada mirror. So saya gerakkan sikit lah. Okay, next dia adalah saya nak masuk pump. Contoh ada ikhima, so saya ambil pump 1001. Ada kita, okay, tak tagging kat situ. Okay, katakan dalam kes kita ni pump kita ada 2. Okay, contoh kalau ada 2 pump lah. Okay, saya tak satu lagi. So, 002, sorry, 2. Okay, dah settle untuk equipment. Okay, next dia adalah kita nak masuk line. Katakan dalam case ni saya ada satu line, satu main primary line masuk sini satu. Okay, and then keluar sini, dia masuk sini dan keluar sini, dia pergi ke pump. Contoh kan. Okay, and then baru keluar pump, barulah pergi ke net process. Okay, ya, ini pun sama. Ini, ini. Okay, contoh. Okay, so kita nak masuk line, pergi dekat line, ambil yang ni. Tekan line saya start di sini. Okey, ni line pertama. Okey, so line ni kita masuk, dia punya nak tahu dia bersama dengan equipment tak. So once kita klik kat line, dia akan select everything yang connected. Okey, so kita nak masuk tagging, so kita cuba pick kat line. Nampak? Tagging tak ada. So kita nak assign tagging, just right click tag, assign tag. So kita masuk, katakan size dia 12, rating dia CS carbon steel 300 pound, proses dia adalah general process, tagging dia nombor 001, and then say ok. So letak situ. Ok, daripada sini pula keluar sini, keluar tower ni, pergi ke sini. Okey. Ini pun sama. Kita letak tagging dia. Katakan pipe ni size 10. Spek yang sama. Sama juga proses. Ni 002. Okey. Tag dekat situ. Okay, and then next dia adalah neckline daripada sini kan, masuk ke pump tu. Dia pecah dua kan, dua pump, pump A dengan pump 1 dengan pump 2. Okey, so sini sama juga, kita klik sini pada sini ke sini and then sini. Okey, so and then kita pun masuk dia punya tag number. So assign tag, katakan sini pipe size 8, spec yang sama, group dia adalah process,
dan sini number dia adalah 003 turutan dia. Size sama, spek yang sama. So yang ni sambil copy lah. Tak kat sini. Okay. So and then keluar pump. Sama juga sini. Ini dia akan terus ke sini. Okay, ini kita boleh ubah-ubah lah supaya dia on PC. Okay, so dah settle ini. Next dia adalah kita nak line dah, kita nak masuk valve. Katakan dekat sini kita ada satu valve. Okay, jenis dia gate valve. So saya ambil valve, saya letak sini satu. Okay, automatic dia akan baca valve size based on apa yang kita dah decide kat sini. And then dia punya tagging dia. So kalau nak ubah pun sama, boleh ubahlah code dia apa sini. Ha. Okey, ha, ni default dia lah HA. So kalau nak ubah boleh ubah. Okey, so wow. Sini pun sama, mesti ada valve satu untuk control. Okey. Pump macam biasa. Sebelum pump dia akan ada valve fitting. Sekejap So dia ada strainer. Of course dia ada strainer satu. Lepas tu dia ada valve. Sama juga untuk keluar, dia akan ada satu check valve. Okey, sorry, keluar ni kita belum set lagi. So, saya kena set assign tag. Katakan keluar ni saiz 6, rating yang sama. General process 004. Okay.
sorry. So saya boleh letak dekat. Ish, sorry. So kita set ni lah. Okay, kalau rasa tak nak nombor, kita nak size je. Orang boleh klik je. Ini tak payah. Ataupun assign tag, tak boleh assign ini, delete. Tak payahlah untuk buff. Ok, so sini saya belum assign lagi dia punya tagging dia. Okay, sama juga saya ambil size 6. Okay, so general and then ini cuba tengok yang dah ada. Okay, 5 sempat lah. Kita boleh join. Kenapa dia tak join? Supposed to be, sepatutnya join. Kita apa? Cuba sekali lagi. The line yang ni. So dia dah link. So kita kena link lah. Okay, so tagging. Okay, dia akan automatik dia keluar ini. Dia pun sama tagging. Okay, so katakan saya tak ada kat sini. Okay, setter ini itu untuk kita masukkan WAF. Okay, katakan kita ada satu lagi line and then kita ada control buff. Ok, for example ini sini di atas sini. Ok, so line yang ni katakan saya assign tag katakan
size dia notebook size 4, spek yang sama, still process line, proses ni 005. Ok, so dekat sini katakan saya ada control valve. So bila ada control valve, dia akan ada manifold. So ini saya jauh sikit. Ok, so valve, yang ni control valve ini. So kita boleh pick jenis, dia adalah katakan jenis glue valve. And then dia punya actuator diaphragm. Okay, glue valve ni. Okay, kita letak dekat sini. Okay, so yang ni kita just okay je dulu. Tak payah, tak payah. Okay, so yang ni kita masuk tagging dia. Jadi dia adalah 001 katakan. So bila ada control valve, dia akan ada, dia akan ada dia punya manifold dia. Okay, so of course yang ni kita panggil secondary. Di sini, okay, so bypass dia lah. Okay, so of course dekat bypass ni dia akan ada glue valve, valve yang sama. Okay, okay, so kita assign dulu size dia. Katakan saya berapa tadi, saya 4 eh, size 3. Okay, so ni, and then kita akan ada valve. Untuk blok valve kiri dan kanan. Okay, so biasanya blok valve ni kita akan letak dia adalah valve jenis gate valve. And then biasanya dia akan ada reducer kat sini satu, and then kat sini satu. Okay, sini dia akan tukar 4 kepada 3. Itulah konsep dia, dah settle untuk bypass. Okay, next dia adalah saya tunjuk line, equipment dah, valve sudah, fitting. Okay, fitting samalah. Kalau kita ada contohnya dekat sini ada fly blank ke spectacle blank ke, so kita boleh letak lah. Itulah. Okay, okay, yang ni instrument. So boleh tengok instrument nine engineering. Okay, so dah settle yang ni. Untuk nine engineering biasanya kita akan buat okay off page dengan line instrument. Okay, so kita ambil yang ni untuk utility connection. So yang ni kita akan letak kat sini. Okay, so yang ni kita akan letak dekat sini. Okay, so settle. Sudah settle, boleh kita tukar sini. Ha, ni lah. Okay, siap untuk lukis PNID. Okay, nanti saya akan bekalkan satu latihan untuk awak praktis. Okay, so itu saja. Terima kasih.